Okay guys, ready. Kita nak main game hantu petang ni. Alright guys. Dah ready semua. Kita main game hantu hari ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita mula. Pukul 10 guys, pukul 10. Apa yang berlaku? Kita kena pergi ke master bedroom guys. So macam nak pergi eh? Okay. Aku rasa kita kena buka pintu lah kan? Mari. Kamu lah. Tak ada ni ke? Apa nama? Punyalah banyak. Apa nama ni guys? Gambar-gambar yang boleh letak. Yang tu yang kau letak eh. Oh, boleh ni guys. Boleh buka tak guys? Kita buka sikit. James can avoid danger by hiding. Macam guys, maknanya kita boleh menyorok di sini guys. Okay. Menarik. Jap. Sorry ya guys. Aku nak explore dulu. Apa benda ini guys? Okay guys, ada sesuatu di sana guys. Kau boleh nampak kan? Tenang dulu guys. Tenang dulu. Apa benda ya, ni? Benda ni semua betul. Itu dia guys. Ada vandalisme guys. Apa benda tu? Jangan bergerak. Aku jangan kau. Asal aku jalan slow eh. Itu layukan ke? Lembab lah. Yes. Itu je. Amunlah guys. Oh, ini dia triangle key. Forget when to start. There will always be inexplicable. Apa maksudnya? Apa masalahnya? Come on lah, gunalah bahasa Melayu yang mudah. Wah. Oh, tadi.
polis lah ni. Eish. Suka hati je polis buat benda ni kat orang. Hei. Mesti ada pembunuh di sini. We're ready, guys. Lock my door. Kena pakai kunci, eh? Is it this key? Kena, guys. Seram tu memang seram, tapi masalah ni janganlah kisah sangat. Dia bergerak, guys. Kunci lagi, guys. Apa cerita ni, guys? Mana, guys? Ni tegak-tegak sini yang besar lah. Cepat. Nyuruk sekejap, ya, guys. Oh, ada jalan lah sini, guys. Kenapa aku tak pasang ni? Oh, ada dapur lah. Come on lah. Boleh makan-makan kat dapur tu, kan? Ni aku bilik aku tadi, guys. Okay, guys. Semakin mampir, guys.